Tengok ni, 12 saat. Cing, kita bagi masa 5 minit. Okey, tempat yang kedua Nan Johan ayat 25 iaitu Mami jumlah 28 butir pokok. Jadi Mami mari ambil hadiah. Mana Mami? Pergi.
harimu. Apa ni baju kini malah. Okey. Okey. Tempat yang ketiga dimenangi oleh ayah yang nombor 49 iaitu Pokku. Ayah Pokku. Jumlah kokok 27 butir. Seterusnya Sagu Hati ya. Sagu Hati yang pertama ayah nombor 14 nama Budok. Okey, mengambil dia. Nama budak. Ha, Sagati. Okey. Sagati yang pertama, Sagati yang kedua. Nah, ayah nama Nen iaitu